Kembalinya Langkawi ke dalam kalender laluan perlumbaan jelajah berbasikal terbesar di Asia Tenggara, Letuh di Langkawi 2019, pastinya merupakan satu perkabaran gembira buat penduduk Tanah Masuri. Selepas tahun 2015, penduduk Langkawi kini kembali berpeluang merasai sendiri bahang kehangatan perlumbaan secara langsung. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman melihat penganjuran LTDL 2019 yang berakhir di Pulau Langkawi mampu memberi impak yang lebih baik selepas diketepikan selama lebih 5 tahun. Malah impian ini disuarakan sendiri Perdana Menteri Malaysia Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mahukan perlumbaan berstatus Horse 2.0 diadakan di Langkawi. Pada masa yang sama pada hari ini, kita kena ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Petronas kerana jadi penaja utama or title sponsor for di Tour di Langkawi 2019. Petronas dah memang bukan saja penggerak utama dalam dunia motorsports tapi sekarang juga dalam dunia berbasikal, apabila kita lihat banyak rakyat Malaysia pun telah pun mengambil budaya berbasikal ni secara serius. Tambah Syed Saddiq lagi, kehadiran perlumbaan itu selama 2 hari di bumi Langkawi pastinya dinanti-nanti penduduk setempat. Malahan penggemar sukan berbasikal di sekitar pasti datang memberi sokongan bukan sahaja kepada pasukan yang bertanding tetapi pelumba-pelumba tempatan. Saingan LTDL 2019 melibatkan 22 pasukan termasuk 3 wakil Malaysia, Terengganu Cycling TSG, Sapura Cycling dan skuad kebangsaan. Perlumbaan melibatkan 8 peringkat dijadual bermula dari Kuala Lumpur dan tamat di Langkawi. Kawi.